Majlis Persemadian Laskar Kanan Juana Felicia Rohna bertambah hibah dengan keletah dua anak kecil mendiang yang tidak mengerti apa yang berlaku. Hovenis Hasli baru setahun usianya dan masih lagi bertatih. Bersama kakaknya Alicia Felice, 4 tahun, mereka tidak tahu itulah detik akhir melihat jasad insan yang melahirkan di depan mata. Sekitar jam 11.20 pagi tadi, proses pengebumian mendiang Felicia yang maut dalam nahas helikopter tentera laut Diraja Malaysia TLDM disempurnakan dengan istiadat ketenteraan. Mendiang yang berusia 26 tahun disemadikan di tanah perkuburan Kristian Kampung Empuruh dengan dihadiri seluruh keluarga termasuk suaminya, bintara muda Hasli Ali. Bekerja. Saya bekerja. 4 tahun tu pun daripada info daripada ni lah. Daripada rakaman juga tu. Masa tu memang kena kabut. Kalau lebih dari kapal lah. I think dalam keadaan sekarang tak payah tanya dia. You can feel how he feels. You can feel it. Yeah. Okay. Even itu myself just now, I forgot to say. Cuma saya terima kasih aja lah. Sympathy datang to the family. Datang perhormatan bagi isteri saya aja. Turut hadir Panglima Divisi Pertama Infantry Major General Datuk Muhammad Fauzi Khamis yang mewakili Panglima Tentera Darat dan Laksamana Pertama Insinyur Teknologis Franklin Jaya Sekar Joseph mewakili Panglima Tentera Laut. Saya mengucapkan berbanyak takziah kepada ahli keluarga bintara muda TMK Hasli dan dua orang anak serta juga keluarga masing-masing, both di belah suami dan juga mendiang Joanna yang telah kita hilang. Truly a loss to the nation. Thank you. Sebaik keranda mendiang diturunkan, kawat kehormatan bersenjata disempurnakan oleh 12 pegawai dan anggota TLDN yang berpangkalan di Kuching. Terdahulu, keranda yang membawa jasad mendiang selamat tiba di pangkalan udara Kuching sekitar jam 11.54 malam Rabu menggunakan pesawat C-130 milik Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM. Penerbangan dari lapangan terbang Sultan Azlan Shah Ipoh itu berlepas pada jam 9.18 malam Rabu selepas tertunda beberapa kali berikutan cuaca buruk. Jasad mendiang disambut dengan istiadat ketenteraan oleh 27 pegawai dan 80 lain-lain anggota daripada Divisi Pertama Infanteri Tentera Darat Malaysia yang berpangkalan di Kem Muara Tuang sebelum dibawa dengan kenderaan jenazah ke kampung suaminya di Kampung Engkaruh untuk penghormatan terakhir. Florence, salah seorang daripada 10 mangsa yang terbabit dalam insiden pelanggaran dua helikopter TLDM yang terbabit dalam raktai perbarisan sambutan hari TLDM ke-90 pada pagi Selasa lalu. Sambutan yang dijadualkan berlangsung pada Sabtu itu dibatalkan dan akan digantikan dengan majlis tahlil serta doa selamat untuk mangsa tragedi berkenaan.